Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alright, and very good day to you, I guess. Well, today is going to be another session. We're going to do essay, ya. Particularly essay exam kamu, tapi walaupun kamu tak ada exam, but this type of essay you're going to write. What I'm saying is that this type of essay you will need to do not just in your year 6, but you will also guna pakai when you go to form 1. Okay, but when you go to form 1 it gets a bit simpler lah. Okay, I'm just gonna say it like that for now. Alright, so let's jump into it. Okay, so let's go. Okay, alright, so let's see here. Not this one. This one is too easy for you. Let's look at this one. Okay, we will do one sample first, and after that, after we've done the sample, then we will what do we call it? After we've done one sample, then we will look at a different question for you to do lah. Okay, all right. Okay, so here's the thing. Okay, now let's look at the text first. Okay, so this is actually a poster. Okay, if you can see, it's actually a poster. It has 4 points, and then there's some sub points lah. Okay, the poster is about what? The poster, if you look at it, if you read throughout it, you can see that this poster is actually about ways to protect yourself, cara untuk mempertahankan diri, ya. Okay, ataupun untuk mengelakkan diri daripada bahaya, from danger lah. Okay, I think we've covered this topic before. Okay, and I'm not so sure whether it's in your year 6 or in your year 5. I think year 5 kalau tak silap. But never mind, it shouldn't be that difficult for you. Okay, so let's look at it first. Okay, first we have kidnapping, and then we have robbing, and then we have extorting money, and then we have bullying. Okay, kidnapping, dia kata kat situ, should not talk to strangers. Okay, strangers, as you know, orang yang tak dikenali lah, should not talk to strangers. And then the second part about kidnapping is accompanied by an adult. Okay, accompanied by an adult. Maksudnya accompany ni maksudnya ditemani oleh adult, orang dewasa. So, let's look at robbing. What is robbing? Robbing is rompak, merompak. Okay, be vigilant. I'm going to type in here for you. Okay, let's look at the meaning. You see the meaning? Keeping careful, watch for possible danger or difficulties. Okay, dalam bahasa Melayu, the word is what's the word? Berwaspada. Yes, berwaspada. Betul tu? Ikut. Yalah betul. Berwaspada. Okay, vigilant, be vigilant maksudnya sentiasa berada dalam keadaan aware lah, awareness. Always be in awareness of what's happening around you or whatever. Sentiasa berwaspada dengan keadaan sekeliling. Okay, and then we have walk against the traffic. Okay, walk against the traffic maksudnya jalan against, lawan, arah lawan dengan traffic. Maksudnya kereta menghala ke arah kita lah, kita jalan arah lawan ikut trafik. Jangan jalan di bahagian jalan yang selari, serentak dengan trafik. Yelah, kenapa? Sebab nanti kan kalau perompak naik motor, jadi kalau contoh perempuan dia pakai handbag kan, so bila dia datang dari belakang, kita tak nampak. Dia boleh datang, dia boleh just sambar dan tarik kita punya handbag lah. But if they're coming from the front, then kita boleh nampak, kita boleh jagalah kan. Betul tak? Okay, that's that. Okay, let's look at bullying pula. Bullying, you know bullying, membuli, should not walk alone. Jangan berjalan seorang diri, especially when you go to places yang memang hidden, terperuk, you know, yang tak ada orang kat situ. So you walk alone lah, memang jadi mangsa keadaan lah kat situ. Okay, next we have avoid those who are known as the bully. Avoid, elakkan daripada orang-orang yang dikenali sebagai pembuli. Kalau kau tahu orang tu memang jenis suka bully orang, so janganlah pergi dekat dia. Okay. And last kali, extorting money. Extorting money is memeras ugut, memeras ugut duit. Okay,
should not carry a lot of money, jangan bawa banyak duit. Must not show off money, jangan suka tunjuk-tunjuk duit. I cannot remember I've done this with you or not, but never mind. We'll just use this as a practice for you. Okay, now, so before we begin, we're gonna look back at a little bit of sentence formatting. Okay, so I already taught you, and if you forgot how to do sentence ataupun the sentence formula yang Captain pernah ajar kamu, you can go to the previous video yang Captain buat sebelum ni. Okay, ada video tu dalam Captain ajar tenses, you know. Okay, kalau tak ada, kamu cari kat channel Captain. Okay, there should be a video on tenses, and dalam video tenses tu ada Captain bagilah penerangan tentang macam mana cara nak buat ayat. Okay, but that is simple sentence. Okay, today you're going to do a lot of complex sentences, compound sentences, a lot of compound sentences. I'm not going to touch on complex sentence because we will do that in a different time. Okay, let's focus on compound sentence because I think that your compound sentence belum lagi kukuh. Okay, so we just focus on compound sentence first. Alright. Okay, so before we begin, let's recap. Okay, kita ingat balik the formula. The formula is who, do, what, how, where, and when. Okay, so this is the formula. Alright, this is the formula yang I ajar lah. Okay, I'm going to increase. That's enough. Let's make it bold and let's make it uppercase. Then we can pull this to this side for a bit. How do you pull this thing? Yeah, there we go. Right? Who, do, what, how, where, and when. So how does it work? Let's do a demonstration. Who is orang yang membuat? Let's do Sally. Do, apa dia buat? Play. Balik play. Cook lah, cook. Cook what? Cook fried fish. How? Carefully. Where? At the kitchen. When? Yesterday. Okay, dah siap. Pergi balik dekat do. Tengok kena tak dengan when. Sebab I dah bagi tahu you, do ni dia ada hubungan sulit dengan when. Hubungan sulit pula dah. Sorry. Scandal dengan when. Dia ada scandal. Okay, so scandal ni apa punya scandal dia ada ni, do dengan when ni dia sentiasa saling ikut satu sama yang lain. So bila yesterday ni is the past, so the do must be in the past. Then Sally cooked fried fish carefully at the kitchen yesterday. So now your sentence is correct. Okay, so that's how you do sentence. Alright. Okay, let's move to a different section. Let's focus more on this part. Okay, so before that, sorry. So when you do compound sentences, okay, you will use words like because, so, but, and, for ni, I'm gonna put it here because dengan for ni dia macam adik-beradik. Okay, and then we have since, and then we have, sorry, not that one. We have here although. Alright, so these are the words that we're going to use, but I would suggest that you use all. Okay, and I already taught you that because, for, so, although, but, and since Captain dah pernah bagi tahu kamu dia punya bentuk and format dia. So I'll tell you what, I will tell you right now. Okay, I will recap that as well. Okay, so because dengan for ni dia sebenarnya, okay, maksud dia apa? Maksud dia ialah kalau because tu sebab ataupun kerana sebenarnya. Okay, and for ataupun untuk. For ni memang maksud dia untuk, tapi bila kita gunakan dalam bentuk ayat yang compound, maksudnya apa maksud compound sentence? Maksudnya kita menggabungkan dua ayat. Bila kita menggabungkan dua ayat dan kita gunakan for untuk menggabungkan dua ayat tersebut, what happens is that for ni sebenarnya maksud dia bukan untuk sahaja. Maksud dia lebih kurang macam kerana. Kenapa dia berubah maksud? Sebenarnya dia tidak berubah maksud. Cuma perkataan untuk tu kadang-kadang kita boleh gunakan dalam konteks kerana. Okay? I'm not going to explain that in detail lah. Never mind. You just think of it like that first. Okay? So let's do an example. So let's say my brother is crying
Okay, because my father scolded him. So my brother is crying di sini. Okay, it's the first sentence, and then the second sentence we have is green because my father scolded him. So di sini apa yang berlaku ialah ayat pertama my brother is crying, ayat kedua my father scolded him, and kamu gunakan because untuk menggabungkan ayat tersebut. Tetapi dia ada cara dia macam mana kita nak pakai because. Kita tak boleh pakai because sesuka hati ya. Okay, cara dia ialah dua ayat ni mesti ada hubungan. Apakah hubungan dia? Okay, hubungan dia ialah akibat dan sebab. Okay, alright, so here is the akibat. The akibat is my brother is crying, dan sebab dia ialah my father scolded him. And then kat sini you use because lah, and then you menggabungkan ayat tersebut. That's how you use because. Dan and for also dan juga for. Right, that's how you use them. So you can change this with for. Betul juga kalau kamu tukar dia dengan for. My brother is crying for my father scolded him. It's not wrong. So how do you differentiate? Macam mana kamu nak bezakan bila nak pakai because, bila nak pakai for? Kau tengok mana bunyi dia sedap kau pakai. Habis cerita. Okay? Because if I explain to you the reason, you might get confused. So just use it. If you think that it sounds nice, then just use it lah. If you think that it sounds wrong, bunyi dia macam macam pelik je bunyi dia, salah lah tu. Okay, dia tak salah, cuma mana yang lebih baik je sebenarnya. Okay, alright, now after because we look at since. Nah, kenapa bukan since, kita tengok so dulu. Okay, kita tengok so dulu. Kenapa Captain kata so dulu? Okay, sebab so ni dia ada hubungan dengan because. So is actually lebih kurang macam dia punya sepupu. Okay, apa maksud so? Ramai yang cakap jadi, betul? Okay, but actually sebenarnya maka, bukan jadi ni menjadi kan. Okay, alright. And dia punya hubungan dia ialah, hubungan antara ayat dia ialah, hubungan ayat dia ialah sebab dan akibat. Okay, dia terbalik. Nampak? Dia terbalik. Kalau tak percaya, let's try. My father scolded my brother. Okay, kita ambil ayat yang sebab kat atas tu, kita letak di depan. Lepas tu kita pakai so, and then kita letak my brother is crying. My brother tukar he, so he is crying. Alright, okay, that's it. Nampak? Itu dia punya hubungan dia sebenarnya. So it's not really that difficult. It's actually quite simple. Kalau kamu faham dia punya hubungan, kamu boleh buat ayat compound easily. Alright? And kamu tak perlu nak susahkan fikiran kamu untuk fikir macam mana nak gabungkan ayat. Bila kamu buat ayat, kamu bukannya menggabungkan ayat. Kamu tidak menggabungkan ayat. Apa yang kamu buat ialah kamu akan buat satu ayat dan kamu akan fikir cara untuk panjangkan ayat tersebut dengan menggabungkan dengan satu lagi ayat yang kamu akan tulis. So what you do is that, contoh, kamu akan tulis ayat ni dulu. My father scolded my brother. Contoh dalam cerita kamu ke, dalam esei kamu ke, kamu tulis my father scolded my brother. Jadi kamu fikir, okay, macam mana saya nak panjangkan ayat ni? Saya nak pakai so lah. So bila kamu nak pakai so, kamu kena fikirkan akibat kepada ayat kamu. So akibat dia lah he is crying. Nampak? So what you're doing is, sebenarnya bila kamu buat ayat compound sentence, you are adding information. Kamu menambah maklumat. Nampak tak? Maklumat yang berkaitan dengan ayat pertama yang kamu tulis tu. Maklumat macam mana? Kalau kamu pakai so, kamu tambah maklumat akibat. Kalau kamu pakai because ataupun for, kamu tambah maklumat tentang sebab. Itu je. Nampak? Alright, straightforward. Okay, next we have since. Untuk since pula, okay, apakah maksud since? Ramai yang cakap dengan Captain, since ni maksud dia sejak. Betul?
Betul lah, since 1957. Betul lah tu, sejak 1957. Tak salah ayat tu. Tetapi bila kamu nampak since ni, and then selepas since tu tak ada masa. Okay, lepas perkataan since tu tak ada masa, tak ada tahun, tak ada minit, tak ada jam, tak ada hari, tak ada pagi, petang, siang, malam. Dia buat ayat macam biasa je. Nampak? Maksudnya since di situ bukannya maksud dia sejak. Maksud dia ialah memandangkan. Okay, maksud dia berubah. Okay, kenapa dia berubah, Kapten? Dia sebenarnya cerita macam ni. Perkataan since tu tidak berubah maksud. Cuma dalam bahasa Melayu, maksud sebenar perkataan since itu tiada dalam bahasa Melayu. Faham? Since tu sebenarnya ada maksud dia tersendiri yang boleh digunakan untuk dalam ayat memandangkan ataupun dalam ayat sejak. Dia boleh pakai dua-dua. Apa maksud dia? Kita tak tahu. Sebab perkataan tu tidak ada dalam bahasa Melayu. Jadi kita gunakan perkataan yang boleh kita pakai dalam bahasa Melayu, iaitu sejak ataupun memandangkan. Sebab tu dalam bahasa Melayu, since ni dia ada dua maksud. Jadi macam mana nak bezakan maksud dia? Bila dia ada masa selepas since, maksudnya dia sejak. Kalau dia tak ada masa selepas since, maksudnya dia memandangkan. Okay? Now, macam mana nak guna perkataan, macam mana nak guna since untuk menggabungkan ayat? Dan apakah hubungan dia? Hubungan dia ialah sama macam so. Cuma dia duduk di hadapan. And then ada koma. Faham tak? Okay, let's look at it. We have since. Oh, sorry. Koma dia bukan di sini. Koma dia dekat sini. Okay, let's try. Since kita ambil ayat ni. Kita ambil balik ayat ni. My mouse is having a little bit of trouble, so don't mind about that. Since my father scolded my brother, comma, okay, he is crying. Nampak? Memandangkan ayah saya marah adik saya menangis lah. Okay, nampak? Okay, kalau kamu tengok dalam ayat, tiga-tiga ayat ni dia sama kan? Tetapi yang paling cantik ialah because, betul tak? Kalau kamu translate dalam bahasa Melayu pun, yang paling cantik sebenarnya ialah because. Adik saya menangis sebab kerana ayah saya marah dia. Itu sedap bunyi dia. Ayah saya marah adik saya, jadi dia pun menangis. Macam pelik ayat dia. Ayat dia betul, tak salah. Tapi macam ada something wrong. Memandangkan ayah saya marah adik saya, dia pun menangis. Pun rasa macam kurang sikit. Betul, ayat dia tak salah, tapi ada kurang. So, apa maksud dia sebenarnya? Maksud dia ialah tiga-tiga ni, okay, dengan 4 sekali, sorry, empat-empat ni. Empat-empat ni sebenarnya dia benda yang sama, cuma dia susun terbalik-terbalik je. So bila kamu nak pakai, kamu boleh pakai mengikut kesesuaian mana yang lebih sesuai dengan ayat yang kamu nak tulis. Faham? That is how you use it. Okay? So you shouldn't be that difficult. Maksudnya apa? Kamu ada satu benda, akibat sebab ataupun sebab dan akibat, dan kamu ada 4 cara untuk menulis ayat tersebut. Sama ada kamu pakai because, sama ada kamu pakai for, sama ada kamu pakai so, sama ada kamu pakai since. Tapi idea dia sama je. Nampak? So kamu boleh guna teknik dan idea yang sama dalam esei kamu ke, dalam karangan kamu ke, apa ke. Boleh pakai teknik yang sama daripada awal sampai habis. Komen tukar-tukar je, and dia takkan nampak pelik. Faham? Dia takkan nampak macam balik-balik pakai because. Kamu ubahlah, kamu pakai because kejap, lepas kamu pakai for, lepas kamu pakai so, lepas kamu pakai since. Jadi dia nampak macam ada perubahan, sebenarnya sama je. Nampak? Okay, itu cara kita menipu orang yang membaca. Okay, let's move on. Okay, so next one we have, let's use this one first. Big but. I'm gonna put this, let's add this, let's add this, let's add this.
and also this. It should be nice. Okay. Okay, but apakah maksud? But I'll just have to let me underline this one first. Control U. Apakah maksud but? But maksud dia tetapi. Okay. But maksud dia tetapi. Baik. Bila maksud dia tetapi, apakah hubungan yang dia bawa? Okay, hubungan yang dia bawa ialah ayat A. Ayat yang pertama ialah ayat yang okay, macam ni. Dia ada dua ayat kan? Dia bergabung dua ayat. Ayat pertama dengan ayat kedua dia saling pangkah. Faham tak? Saling pangkah ni maksudnya contohnya saya panas tapi saya sejuk. Contohnya ayat tu memang tak logik pun. Tapi itulah maksud Kapten. Ayat pertama dan ayat kedua dia saling pangkah memangkah. Okay, dia berlawanan. Berlawanan maksudnya dia saling cancelkan each other. Okay. Ataupun positif negatif. Okay. So I'm going to show you. Ayat pertama ialah ayat negatif. Okay. Dan ayat kedua ialah ayat positif. Alright. Let's label this in red. Let's label this. Oh, aku nak label sekali dengan dia punya simbol. And also label this positive. Let's use blue. That's why kita pakai purple lah. Bagi nampak ada kelainan sikit kan. Okay, so we have negative and positive. Alright. Captain, tak boleh ke positif baru negatif? Boleh. Tapi kalau Captain kata jangan. Okay, kenapa? Nanti Captain akan bagi tahu. Okay, baik. So now we have that. So but ni tetapi hubungan dia negatif dan positif. Okay, let's try to give an example. Okay, so the example is, alright. Oh sorry, silap. Dia bukan positif, bukan negatif dulu. Dia positif dulu. Positif dulu, lepas tu barulah negatif. Sorry, I made a mistake dah. Maaf sorry Okay. Dia sebaik-baiknya macam ni dulu. Okay, kenapa nanti kita akan bagi tahu. Okay, baik. So like this. Contoh dia ialah Ahmad is a hard working boy. Lepas kita letak but, he failed his English paper. Okay? Alright. So di sini kita ada satu ayat positif dan di sini kita ada satu ayat negatif. Okay, apa yang berlaku di sini adalah kita cakap Ahmad ni budak yang sangat rajin. Ahmad is a hard working boy. But tetapi he failed his English paper. Dia gagal paper English. Okay? Okay. Inilah contoh positif dan negatif. Maksudnya ayat ini memangkah ayat ini. Ayat ini ayat kedua ni memangkah ayat pertama. Okay? Baik. And this one I'm going to put into uppercase. Alright. So it's like that. Okay, before I explain to you about kenapa Captain tak buat apa. Kalau kita buat macam ni, let's change the design, the layout, sorry. Let's put it landscape. Yes, and I don't see it working. Let's remove this. Dan kita tarik ni pergi atas. Bos sedap. Kita tarik ni pergi bawah. Okay. Alright. Let's look at, sebelum Captain terangkan kenapa Captain letak positif dan negatif, kenapa Captain tak letak negatif dan positif. Let's look at although dulu. Boleh? Sebab although ni sebenarnya, apa maksud although? Although ni ialah walaupun. Sedar tak sedar, although dengan but ni sebenarnya sama aja. Okay? Walaupun dengan tetapi itu sebenarnya sama sahaja. Cuma ada perbezaan sedikit. Okay? Macam mana perbezaan sedikit? Ialah perbezaan dia begini. Dia ada
negatif dan positif. Kau nampak sekarang kenapa Captain tak jadikan, kenapa Captain tak tulis positif negatif kat sini? Sebab Captain nak kamu gunakan although. Okay, alright. Kenapa macam tu? I'll explain, don't worry. Okay, now let's try to sekejap, let me put this properly. Kena zoom out sikit. Okay, let's try to do the same sentence tapi kita terbalikkan macam yang Captain bagi ni. Okay, alright, let's do this. Oops, sorry. Copy. Let's put it here. Let me change this to Ahmad failed his English paper. Okay, and then kita ambil ni, kita copy, kita letakkan di sini, and then kita tukarkan ni jadi he. Oh yeah, one more thing. Although ni duduk di depan, dia duduk di depan begitu. Okay, and then selepas ayat negatif tu akan ada comma. Okay, so we have here although, right? Allah, what? Okay. Alright, just nice. Okay, although Ahmad failed his English paper, he is a hardworking boy. Okay, kenapa Captain ajar kamu untuk pakai yang ini, yang although ni? Captain suruh kamu pakai untuk ayat negatif dahulu, lepas tu baru ayat positif. And then but ni Captain ajar kamu untuk guna ayat positif dahulu, baru ayat negatif. Kalau kamu ikutkan sebenarnya boleh je pakai terbalik kan. Kalau kamu terbalikkan ayat ni, Ahmad failed his English paper but he is a hardworking boy. Boleh, tak salah pun sebenarnya. Yang ni sama juga. Although Ahmad is a hardworking boy, he failed his English paper. It's not wrong. Okay, it's not wrong. Okay, but ada dia punya apa orang panggil bunga, dia punya bunyi cantik tak cantik dalam bahasa ni. Okay, bila kita pakai but, kebiasaannya kita pakai untuk memberitahu. Kebiasaannya untuk kita pakai untuk memberitahu tentang sesuatu benda yang negatif yang lebih kuat daripada yang positif. Sebab tu Captain besarkan negatif ni, nampak? Okay, so bila kamu pakai but untuk ayat yang negatif dia lebih kuat daripada positif, kamu susun macam ni, positif dulu baru negatif, bunyi dia cantik. Ahmad ni budak yang rajin, tapi dia gagal paper English. Nampak tak? Bila kita cakap macam tu, bunyi dia apa? Bunyi dia macam teruk orang budak ni. Nama je rajin, tapi paper English boleh gagal. Kau belajar macam mana? Nampak? Maksudnya kita nak pentingkan, kita nak naikkan yang negatif. Cuba tengok sini pula ayat ni ya. Walaupun Ahmad gagal paper English dia, dia ni budak yang rajin. Nampak? Kat sini apa yang berlaku, kamu nak kuatkan ayat yang positif. Kamu nak cakap tak apalah, walaupun dia fail paper English dia, tak apalah, sekurang-kurangnya dia tu rajin, dia cuba. Nak buat macam mana, dia lemah kan. Budak tu rajin tapi dia tak dapat juga, tak apalah, mungkin tu rezeki dia. Nampak? Bunyi dia lain kan, tapi ayat dia sebenarnya sama. Nampak? Apa yang berlaku is that usually people guna although, orang biasanya guna although untuk mengetengahkan, mementingkan, menaikkan benda yang positif daripada benda yang negatif. Positif tu jadi lebih kuat daripada yang negatif. Positif memangkah negatif. Dekat sini biasanya orang pakai but untuk negatif memangkah positif. Ini seni ya, seni bahasa. I'm teaching you that. Faham? So that bila kamu gunakan teknik ni untuk membuat ayat, dia jadi lebih cantik sebenarnya. Itu saja. Tak salah pun kalau kamu buat Ahmad failed his English paper but he is a hardworking boy. Tak salah pun. Okay? Tak salah langsung. Alright? But if you do it like this, it's better. It looks better. It sounds better. Itu sahaja.
Okay, one more very important note. Kalau kamu terjumpa dalam peperiksaan kamu bila-bila, sama ada masa kamu tahun 6, tahun 5, form 1, form 2, tak kisahlah. If you found kamu terjumpa dalam soalan tu, okay, although ni duduk di tengah-tengah. Ahmad failed his English paper although he is a hardworking boy. Macam tu contohnya. Kalau kamu terjumpa, mungkin boleh jadi dalam objective questions ke subjective question, tak kisahlah. Tapi kalau kamu terjumpa macam tu, jangan terkejut. Faham? Jangan, salah ni. Jangan macam tu pula. Okay? Sebenarnya boleh. Okay? Sebab pernah keluar budak-budak confused dan itulah jawapan yang betul. Dia sebenarnya bukannya boleh, dia mengikut situasi. Faham? Dan kamu tak perlu nak ingat, tak payah nak faham situasi tu macam mana, apa semua, tak penting. Okay? Yang penting kamu tahu, contohnya kalau keluar soalan objektif, okay, dia bagi Ahmad failed his English paper, ruang kosong, he is a hardworking boy. A and B because, C although, D since. Sepatutnya but kan, tapi tak ada but kat situ. Ada jawapan although, kamu pilihlah although. Okay. Tapi kalau ada but, lepas tu ada although, kamu pilihlah but. Nampak? Okay. Sebab biasanya yang di tengah but tak boleh duduk di hadapan ayat. Although ni boleh duduk di hadapan ayat. And kadang-kadang mengikut kesesuaian boleh diletak di tengah-tengah ayat. Kenapa Captain cakap macam ni? Sebab pernah keluar dalam exam and budak-budak confused. So I do not want you to be confused. So I'm teaching you this, alright, and I'm telling you like that. Okay. Alright. Let's move on to N. Tak boleh nak tolak atas lagi ke ni? Tak apalah, kita buat je kat sini dulu. It will be fine. Alright, now N kamu tahu maksud apa? Maksud dia done. Betul? Maksud dia ialah Allah, done. Okay. Now, bila kamu gunakan perkataan and untuk menggabungkan dua ayat, sebenarnya apa yang kamu gabungkan? Dan kita dah belajar ke atas tadi. Ingatkan balik. Kenapa kita ingatkan balik benda ni? This is very important. Setiap ayat simple sentence mesti ada dua ni. Ini wajib ada. Dua ni wajib ada. Orang dan juga kata kerja. Yang ni mesti ada sebenarnya. Orang ni kadang-kadang dia ada, kadang-kadang dia tak ada, tapi sebenarnya dia ada. Nampak? Kita tak pasal macam mana tu, tak apa, biar lu. Okay, never mind about that. This is the important part. Dia tak ada benda ni, dia bukan ayat lah nama dia. Okay. So bila you ada benda ni, maksudnya kamu menggabungkan dua ayat yang ada dua kata kerja, two verbs. It must have two verbs. So compound sentence mesti ada two verbs. So dan ni ialah, okay, kata kerja dalam ayat pertama dan kata kerja dalam ayat kedua. Okay, dia boleh duduk sama-sama. Dia satu geng. Faham tak? Let me find a good colour for you. There's no nice colours. That's just nampak ke orange. Yeah, we use that colour lah. There we go. Okay. Kata kerja dalam ayat pertama, dia ngam duduk sekali dengan kata kerja ayat kedua. Contohnya ialah seperti menyapu dan mop, mencuci dan lap, membasuh, membersih. Nampak? Okay. Kejap Okay. Alright. Okay. Let's continue. Alright. So, that's that. Alright. So next we have, let's look at the examples. Okay. So bila kita ada dua kata kerja yang boleh duduk sekali, apakah contoh dia? Macam tadi Captain cakap, sorry buat that, tadi ada gangguan sekejap. Macam Captain cakap tadi, it's actually dua kata kerja yang boleh duduk sekali, dia mesti spesial lah. Maksudnya macam mana nak tahu dua kata kerja ni boleh duduk sekali? Maksudnya
dia boleh dibuat serentak ataupun boleh dibuat bersama-sama. Okey, kau tak boleh cakap menyapu dan memandu. Tak boleh lah, kan? Mana boleh orang menyapu dan memandu pada masa yang sama? Okay, that is wrong. Alright. So, let's look at an example. Okay, kita ambil apa kita nak ambil ya? Kita ambilnya menyapu dan mop. Mop dan menyapu. Menyapu apa? Sweep. Okay. So, my sister, tengok ya, ini ayat pertama. My sister swept the floor. Ini ayat pertama. Okay. Tengok ayat kedua pula. My sister mopped the floor. Okay, nampak? So, bila dia bergabung, dia menjadi my... do this side. Bila dia bergabung, dia menjadi my sister. Okay. Swept and mopped the floor. There we go. And pull this inside a bit. Okay. I'll put this down lah, senang. Alright. So it becomes like that. Okay. Can you see that? Okay, so we have two verbs here which are like one gang like that. So kita gunakan and untuk menggabungkan dia. Okay. Now, bila kita gunakan and untuk gabungkan ayat, kalau kamu perasan dia ada banyak benda sama ni, my sister, the floor. So bila dia bergabung dia jadi satu je lah. Tak payahlah sampai dua kan, my sister, swept and mop the floor. Tak payahlah macam tu. Okay, tu you can think it for yourself. Now, this is simple. Dia boleh jadi very complex. Okay, complex maksudnya dia boleh jadi dia ada banyak benda dalam tu. Okay, dia boleh jadi dua orang yang berbeza. My mother dengan my father. Dia boleh jadi dua orang yang berbeza. My mother buat apa? Contohnya hari tu hari Sabtu, semua orang tengah mengemas rumah. So my father is washing the car, and then my mother is trimming the flowers. Trimming the flowers. Asal dia nak trim flowers? Macam tak logik je. Wow. Is sweeping the garage. That's nice. Okay, so my mother is washing. Macam terbalik je. My father yang washing the car kan. My mother is washing. My mother is sweeping the garage. Okay. So here we have my mother is sweeping the garage, my father is washing the car. So here we have the two verbs. And kalau kamu ikutkan sebenarnya, bolehlah, dia boleh masuk. Okay. And sebab apa? Dia mengikut kepada situasi tersebut. Okay. Situasi dia, orang tengah mengemas, and mak saya tengah mengemas ni, bapak saya tengah buat ni. So bolehlah. Okay, so you gabungkan dia. My mother is sweeping the garage and my father is washing the car. Nampak? So here kamu kena gabungkan ayat ini seperti ayat-ayat yang lain. Kamu letak and dekat tengah-tengah. Kamu tulis ayat pertama di situ, kamu tulis ayat kedua di belakang. Sebab apa? Sebab semuanya berlainan kecuali inilah. Nampak? It's like that. Okay. Alright, I'll give you one more example. Okay, let's do another one. We have, let's say my brother. Kita ambil yang memang totally different lah. My brother is listening to music in his room. My sister is reading a novel at the balcony. Alright. So, we
combine. Alamak, tak muat. Okay, never mind. We combine the two sentences. My brother is listening to music in his room, and my sister is reading a novel at the balcony. There you go. So here what happens is that we have combined the two sentences, alright, to make what we call one compound sentence. There you go. Alright, it's good, right? Okay. Alright, I think that should be clear for you. Okay, how long has it been? I have no idea. Alright, so that is how to make sentences. Okay, now let's look at this question. Okay, so now we have this. Okay, so let's look at this part. Write a letter to your brother who is studying in a boarding school in another state. Tell him ways to protect himself from danger. Okay, so kamu kena baca soalan ni, kamu kena fahamkan. Apakah sebenarnya what do you call it? Dia ada dua benda kat sini. Okay, bila kamu baca soalan ni, kamu kena fahamkan dua benda. Yang pertama ialah arahan. Write a letter to your brother who is studying in a boarding school in another state. Okay. Sorry, bukan arahan. Situasi. So this is the situation right now. Okay. And kamu nak tulis tentang apa? Kamu nak tulis tentang tell him ways to protect himself from danger. So that you dah ada dia punya situasi, dah ada dia punya soalan, arahan di situ. So you have to understand the situation, you have to understand the question, what you're writing about. Because if you don't understand those two things, then you might be writing about the question, but you might not be writing about the situation. Faham tak? Maksudnya begini, mungkin kamu menjawab soalan dengan menulis apa yang dia nak, tetapi kamu tidak menulis jawapan kamu mengikut kepada situasi yang dia nak. So di situ bahaya. Sebab apabila jadi macam tu, apa yang berlaku ialah kamu dikira telah menyimpang daripada soalan. Dan bila kamu menyimpang daripada soalan, kadang-kadang kamu boleh diterima sebagai tidak menjawab soalan. Okay. Yalah, you write something else. Orang suruh tulis benda lain, kau pergi tulis benda lain kan. So it becomes macam-macam kau tak jawab lah. Nampak? So that is a very dangerous situation there. So you need to make sure that you don't make that mistake. Okay? Because you need to understand the question properly, what you're writing about, and then you can write about it lah. Okay, so now we know that we're writing to a brother studying in a boarding school, belajar di sekolah asrama in another state, di negeri lain. Okay, and then you want to tell him about ways to protect himself. Okay, sekarang ni tengok kepada soalan. Kalau soalan tu bagi banyak sangat, jadi kau ambil lah 3 ataupun 4 cukup dah. Okay, kalau dia bagi 3, ambil 3. Kalau dia bagi 4, ambil lah 4. Okay. Nah, kat sini ni dia bagi 4. Dia bagi 4 tapi dia bagi penjelasan kat bawah ni. Okay. So, kamu kena pandai atur lah benda ni. Macam mana kita nak buat. Okay. So, macam mana kita nak ambil benda ni? So, what we do is that we try to combine benda ni. Sebab ini semua ni satu idea, betul? Okay. So, we can combinekan benda ni menjadi satu point. Okay. Kita boleh combinekan dia menjadi satu point. I'm not going to teach you about dia punya format. I'm going to teach you about how to make sentences from all of those points. Now, from a previous class, I have taught you a few techniques. Okay, and one of those techniques yang Captain ajar benda ni sebenarnya ialah untuk diguna pakai di sini. Okay, so let's try. Okay, first we have kidnapping. Let's look at kidnapping. Should not talk to strangers accompanied by an adult. Okay. So di sini kita cuba pakai because, for, so, since. Kita pakai yang tu dulu. Okay, so macam mana kita nak buat? Dia kata should not talk to strangers accompanied by adult. Jangan cakap dengan orang yang tidak dikenali dan sentiasa ditemani oleh orang yang orang dewasa. Okay, so we can start with firstly
Okay, you must not talk to strangers, and you must not talk to strangers because they might be kidnappers. Okay, you must not talk to strangers because they might be kidnappers. Okay, what I did is that I take this is the ayat yang dia bagi. Okay, and then what I do is I tambahkan kerana mereka mungkin pencuri, they might be kidnappers. So this is my maklumat tambahan yang sebenarnya berkait dengan tajuk, betul? Tapi Captain letakkan dia menjadi maklumat tambahan. Dan kalau kau perasan, kau tengok ayat ni, you must not talk to strangers. Kat sini should not talk to strangers. Beza sedikit kan, dia ada perbezaan sedikit dari segi ayat tu. Kalau boleh cubalah ubah sedikit, jangan bagi sebiji sama. Faham? So bila dia sebiji sama, dikira kamu menyalin, kamu tidak menulis ayat. Okay, so try to be a bit creative. Okay, cubalah ubah satu dua perkataan. Okay, alright. So firstly, you must not talk to strangers because they might be kidnapped. But ini yang Captain pilih. Captain menggunakan teknik because, so, but, so, since tu. Kita pakai satu lah. Kalau kamu tak nak pakai because, boleh guna benda lain. Okay, kamu boleh cakap firstly, strangers might be kidnappers, so you must not talk to strangers, you must not talk to them. Tapi kalau kamu buat macam tu, kamu perasan tak bunyi dia pelik kan? Ayat tu betul tapi bunyi dia pelik. Dia lebih sesuai kalau kamu pakai macam ni. Okay, so I'm going to finish this. I'm going to use the second point there, accompanied by an adult. Okay, dia kata kat situ accompanied, ditemani, okay, adult lah. Okay, so I'm gonna put the always be accompanied by an adult. Okay, sentiasa ditemani oleh orang dewasa. Alright, now kalau Captain tulis ni betul tu betul, cuba kamu fikir ada kesesuaian tak dengan soalan? Ada tak kesesuaian dengan soalan? Okay, alright, sesuai ke tidak sesuai? Sebab apa? Kadang-kadang ada setengah soalan, point kat sini tak semestinya dia sentiasa sesuai dengan situasi di atas. Ada orang dia rasa tak perlu tulis ni Captain, sebab dia kat sekolah asrama. Kalau dia keluar outing, dia keluar seorang dengan kawan-kawan dia kan, dia keluar dengan kawan-kawan dia, takkan nak always be accompanied by adult. Macam tak logik je. Takkan cikgu nak ikut orang keluar outing kot. Biar dia keluar kawan-kawan je lah. Nampak? So kalau kamu rasa tak sesuai, tak apalah, tak payah dah pakai point ni, pakai point lain. Okay, right? Okay, let's move on to the next part. Let's do robbing. Okay, here, okay, kat sini kalau kamu perasan apa yang kita buat adalah kita bagi sebab, betul? Okay, kat sini pula apa kita nak buat, I'm going to teach you another another technique, which is kita tambahkan idea yang sama dengan idea tersebut. Okay, maksudnya kita pakai and. Alright, okay, kamu boleh ubah perkataan yang dia bagi. Robbing, kita nak ambil be vigilant. Okay, kaitkan dengan tajuk supaya kamu tak perlu nak tulis balik tajuk tu. Okay, after that, okay, always be, sentiasa be, kamu boleh pakai balik vigilant. I'm gonna use aware. Alright. Okay, another thing I forgot, sorry. Kalau lah contoh kamu tak faham perkataan tu, okay, kamu tengok, apa ni robbing, be vigilant, tak faham Captain, vigilant tu apa dia, jangan pakai. Okay, gunakan benda yang kamu tahu je. Kecuali kamu terpaksa pakai, dan that's a different case lah. Tapi kat sini ada point lagi satu, walk against the traffic. So kamu boleh pakai lah. Okay, so kita ubah, kita tak pakai and, kita pakai benda yang sama juga. Okay, kita pakai because, so, for, since, kita pakai sama juga. Okay, after that, always walk against the traffic. So maka jadi, so apa?
Jadi kita boleh berhati-hati dengan perompak. So we can be alert of robbers. Robbers pula dah. Astaghfirullahaladzim. Robbers. Nampak? So ini adalah idea kamu yang kamu letak berkait dengan ni, dan dia menyatakan tajuk. Nampak? So ada banyak elemen kat sini. Kamu menggabungkan idea, kamu tambahkan idea sendiri, so it looks nice lah. Okay, so try to do like that. Jangan bila kalau macam let's say lah, kamu akan ada exam nanti, tapi walaupun bukan UPSR, tapi bila keluar soalan macam ni, jangan macam okay, robbing, vigilant, walks against the traffic. I know memang soalan ni hanya 12 markah je, tetapi janganlah kamu ambil remeh, janganlah kamu ambil mudah. Sebab 12 markah ni sebenarnya is very important untuk memastikan kamu dapat A. Okay, 24 markah per 100 tu banyak tau. Okay, so try to be careful about that. Okay, let's do bullying. Okay, should not walk alone, avoid those who are known as the bully. Okay, now here I teach you another technique lah. Satu lagi teknik ialah kita pernah ajar dalam kelas pun, positif negatif. Okay, kalau apa maksud dia ialah bila dia bagi dalam bentuk negatif, kamu tulis dalam bentuk positif. Kalau dia bagi dalam bentuk positif, kamu tulis dalam bentuk negatif. Contohnya dia kata bangun pagi awal. Okay, bangun pagi awal, itu contoh. Jadi kamu jangan tulis bangun pagi awal, kamu tulis jangan bangun lambat. Kalau dia tulis kat situ jangan bangun lambat, kamu tulis bangun awal. Nampak? Dia benda yang sama, cuma kita tulis dalam bentuk positif ataupun negatif, tapi maksud dia masih lagi sama. Faham? Okay, alright, let's look at the next one. Okay, bullying. So we have here bullying. Should not walk alone, avoid those who are known as the bully. Okay, so antara dua tu, let's take should not walk alone. Okay, dia simple kan. So dia bagi dalam bentuk negatif, should not walk alone. So kita cuba gunakan benda tu untuk kita gunakan untuk ni. Kita gunakan bentuk positif dia. Should not walk alone maksud jangan berjalan seorang diri. Maksudnya berjalan dalam kumpulan. So always walk in groups. Nampak? Untuk apa ni? Ni satu lagi, kamu boleh pakai to. Untuk apa? Tapi lepas tu mesti verb. Okay? Mesti gunakan verb. Always walk in groups to avoid bullies lah. Untuk avoid bullies, untuk mengelakkan pembuli. Tengok, Captain bagi satu point, ayat pendek aja, tapi Captain tulis dalam bentuk ayat Captain sendiri. Tak sama langsung dengan ayat yang dia bagi, tapi maksud masih lagi sama. Benda macam ni diorang suka. Faham? Ini menunjukkan kamu pandai buat ayat. So try to write like that. Okay, last part, extorting money. Okay, maksudnya memeras good duit. Okay, dia kata kat sini should not carry a lot of money. Apa kata kita pakai teknik yang sama? Okay, kita pakai teknik yang sama. Okay, so finally, always carry macam mana buat, takkan nak cakap selalu bawa duit sikit, macam pelik je. Macam kita nak buat ayat. Okay, should not carry a lot of money. Jangan bawa duit banyak. Bawa duit cukup, jangan banyak. Kita boleh gabungkan. Faham? Always carry enough money, small amount of money. Always carry small amount of money, not a lot. Boleh buat macam ni. Nampak? Always carry small amount of money, not a lot. Kamu boleh buat kalau kamu rasa macam pelik je ayat, kalau always carry small amount, bawa duit sikit. Kamu tambahlah belakang ni, jadi baru orang faham kan. Oh, jangan bawa banyak duit lah maksud dia. Tapi kamu masih lagi buat ayat sendiri
3. Okay, to make sure people cannot extort money from you. Okay, so here we have 4 ideas. I'm not going to write the whole thing. Okay, I'm just going to give you ideas. So 4 ideas, 4 points yang I wrote from the questions. And what I did is that I use dua ni Captain pakai compound sentence tadi kat atas tu. Okay, and then kat sini ni I use simple sentence kat sini. And then here is apa saja jadi doktor pula and then kat sini ni I also use simple sentence sebenarnya. Okay, but I use to lah. Okay, this is another technique juga. Kamu boleh pakai to lepas tu verb dalam bentuk asal, kata kerja dalam bentuk asal, untuk menambahkan kamu punya ayat tu bagi jadi panjang. My mother is cooking fish to prepare dinner. My mother went to the market to buy fish. Nampak? Dia macam menambahkan maklumat kepada apa nama dia, ayat tersebut. Okay, alright, now so these are the techniques yang I pernah ajar dalam kelas. Okay, so first we have kat sini kita boleh pakai because, ataupun so, ataupun you know Allah, ataupun since, okay, ataupun for. Kamu boleh juga pakai yang lain, yang but, although, boleh juga pakai macam tu. Okay, tapi tengok kepada kesesuaian point. Ada setengah point boleh pakai, ada setengah point tak boleh pakai. Faham? And then tengok kepada point tersebut lah, perlu ke kau bagi tahu. Okay, macam contoh sini, always walk against the traffic so we can be alert of the robbers. Ini sesuai tak dibagi tahu? Sesuai. Always walk against the traffic so you can see the cars coming. Kau bagi point macam tu buat apa? Tak ada kena mengena pun dengan apa yang dia bagi. Nampak? Sentiasa jalan berarah lawan dengan trafik supaya kau boleh nampak kereta yang datang. Kau nak tengok kereta datang buat apa? Sebab kau tak terangkan dengan detail. Okay, supaya tak kena langgar. Apa kena langgar? Point yang dia tak bagi point kena langgar kat sini. Nampak? So bagilah point yang sesuai dengan soalan. And then that is yang pakai compound sentence technique. That's one lah. And then besides that, you can also use positive negative macam Captain bagi tadi tu. Okay, besides that, always walk in groups to avoid bullies. Kat sini dia bagi should not walk alone. Alright, so what you do is that you tulis always walk in groups to avoid bullies. You write it in the positive manner, not in the negative manner. And then besides that, what you can also use is that you can also use to. Kamu boleh tambahkan maklumat to ni. Faham? Right? Always carry small amount of money, not a lot. Untuk apa? Nampak? Ask that. Untuk apa? To make sure people cannot extort money from you. So these are the techniques that you can use to make sentences using this point. And then bila you dah ada benda ni, all you need to do is tambahkan opening. Bila nak tambah opening, tengoklah kepada soalan. Dear Azman contohnya, how are you? Tak payah how are you. Tak ni, opening tak payah buat panjang-panjang, buat pendek je. Dear Azman. Okay, Dear Azman, hope, mana dah, hope you are fine. I would like to tell you about apa? Ways to protect yourself from danger. Habis? Lepas tu dah masuk point. Lepas tu last kali sebelum habis, that is all from me. Take care. Tak tahu take care. Write to you soon. Kalau muat, kalau rasa tak muat, tak cukup perkataan, dan tak payah bahagian ni. Okay, that's all from me, cukup. Cuba tengok berapa banyak perkataan kita tulis dah. I don't think so it's that much. Apa salah dah, tak nak jadi. Oh yeah, there we go. 82 words. Maximum is 80 words. 82. Halal lah 2 tu. Boleh lah. Okay, what? Tak banyak sangat perkataan kan? Okay? This is just nice. So
write something like that. It should be good. And jangan risau pasal ni, benda-benda format ni semua dia tak dikira sekali dengan perkataan yang ada kat sini. Right? So it shouldn't be that difficult for you. Okay, now, so your question will be, this is your question. Okay, I will upload this in Google Classroom, and you will have to do this. Okay, I'm going to zoom in a bit sebab dia kecil. There you go. Alright, this is your question. Okay, and this is not taklah susah sangat sebenarnya. Okay, it looks like very difficult like that. Okay, read the announcement below, answer the question following the space provided, baca pengumuman di bawah, kemudian jawab soalan berikutnya di ruang yang disediakan. Bagi soalan kebangsaan Seri Suria, notis 8 Ogos, mega gotong royong. There will be a mega gotong royong activity organised by social and health club. It will be held as follows: date, dia bagi time, dia bagi venue, tempat, school compound. Ini sebenarnya yang penting ni. Please wear suitable attire and assemble at the school field. You can also bring along tools such as spade, hoe, broom. Okay, I'm not going to tell you the meaning. Kalau kamu tak faham, sila buka dictionary, cari maksud tersebut. Rajin sikit Come on people. We need more flowering plants and ferns to beautify the school. Okay, here we have let me see. We have one point here, then we have another point here, and then we have another point here. Okay, dalam dia punya penjelasan ni ada 3 point kat sini. Refreshment is provided. All staff and pupils are invited to join the program. Miss Shamimi, event coordinator. Okay. Now, when you deal with questions like this, soalan yang macam ni, ada banyak maklumat ni, kamu kena faham betul-betul dulu apa sebenarnya yang kamu nak tulis. Faham? Bila kamu faham, baru kamu boleh tulis maklumat yang relevan, maklumat yang dia nak. Kalau kamu main tulis suka hati kau aja, dia mulalah mengarut. Faham? Sebab tu soalan tu kadang-kadang kamu jawab, saya jawab, saya tulis mega gotong royong 8 Ogos kat sekolah. Ni. Tapi yang kau tulis tu bukan maklumat yang dia nak. Nampak? So kat situ yang jadi masalah tu. Okay, so kita tengok soalan dia dulu. Soalan dia kata apa? Allah, kacau dah. Okay, ni. Your friend Rosmini was absent from school. Kawan kamu Rosmini absent from school, tidak hadir sekolah. Write an email to inform her of the gotong royong activity. Ini situasi. Okay, ini semua ni daripada sini sampai aktiviti ni, ini semua situasi. Apa pasal pula dah mana ni Oh, tak keluar, tak ada. Tak apa. Okay, yang bawah ni pula, you may include details such as time, place, tools, any other useful information. Write your email 50 to 80 words. Okay, kat sini dia tulis email untuk memaklumkan dia tentang gotong royong, to inform her. Itu sebab utama kamu tulis email. Kamu nak maklumkan program tersebut. Maksudnya apa yang keluar dekat poster tu, kamu notice tadi tu, kamu kena ceritakan secara menyeluruh dekat kawan kamu. Dia kata kat sini, you may include details such as time, boleh letakkan masa, boleh letakkan tempat, boleh letakkan tools, or any other useful information, ataupun apa-apa information lain yang lebih yang penting. Kawan kamu tak datang sekolah, kamu tulis email, bagi tahu dia tentang gotong royong, dan kamu akan tulis tentang masa, tempat, tools, and other useful information. Maksudnya semualah. Nampak? Semua. Okay? Tapi tak apalah kau tulis benda ni tak penting. Okay? So what you can do is, bila kamu dah nampak macam ni, kamu mulalah asing-asingkan dia punya point. Okay? Kita tahu nama program dia ialah Mega Gotong Royong. Okay? Organised by Social Health Club. Penting ke? Perlu ke bagi tahu kawan kamu? Tak tahu? Kau decide. Lepas tu ada kat sini date, time, venue. Ni penting ke? Tak tahu? Kau decide lah. Okay. Kalau kamu nak tuliskan ni date, time, venue ni, kau tak payahlah buat 3 ayat kombasif perkataan. Nampak? Tarikh, masa dan tempat. Kau boleh gabungkan semua ni jadi satu ayat sekali dengan Mega Gotong Royong ni. Contoh dia ialah, sekolah kita akan mengadakan, okay, our school is going to organize a drawing competition on 15 November from 8 o'clock to 9 o'clock at the school canteen. Nampak? Kau dah belajar buat ayat kan? Who, do, what, how, where, when. Put it together lah. Gunakan ayat tu. Gabungkan semua maklumat tu menjadi satu ayat. Kalau ikutkan, kau boleh tulis semua benda ni dalam ayat pertama tu. Dia siapa-siapa, hope you are fine, I would like to tell you about the Mega Gotong Royong bla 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 on bla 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 at from bla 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 at bla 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 bla. Kau boleh gabungkan terus. Nampak? Okay,
Try to do it. Okay, and then lepas tu adalah maklumat-maklumat ini. Maklumat-maklumat inilah yang kau nak kena tu. Cuba jangan tulis bulat-bulat. Cuba tukarkan perkataan sikit-sikit. Tu ambil bahagian yang penting saja. Tambahkan maklumat sama ada guna compound sentence macam kita guna tadi, ataupun guna positif negatif, ataupun guna to. Okay, untuk apa? Boleh juga pakai macam tu. Alright. Okay. So nanti kan lepas kamu dah tengok video ni, please open your Google Classroom. Look at the what do you call it? The question. Ada ruang untuk bahagian ni ya. Okay. Ada ruang untuk bahagian soalan ni. You can download this from your Google Classroom as well. And you can, I think I'm going to put it in the WhatsApp group also. Yeah, I'm going to put it in the WhatsApp group also, because some of you macam susah nak download bahan daripada Google Classroom, so I'm going to put it in the WhatsApp group. So from there you can get it and you can do it lah. Okay, tulis atas kertas ataupun type, and then upload the answers to the Google Classroom. Jangan malas, tolong buat. Walaupun kau dah lambat seminggu pun tak apa, buat. I faham. Some of you like ada issues and ada masalah untuk access benda ni kan. Okay, kadang-kadang mak ayah pergi kerja, lepas tu phone orang bawa, so kau tak ada phone kat rumah. So tak apalah. Okay, bila mak ayah balik malam tu, kau dapat phone, kau pakai lah. Okay, ataupun kau nak tunggu hujung minggu baru kau nak buat semua homework kau, tak ada masalah. Okay, yang penting kamu buat, jangan tak buat. Itu sahaja. That's all for today. That's all until now. So please make sure you do your work, and hope everything's well. Take care, stay safe, jangan nakal-nakal. Anything, let me know, contact me. Okay? Alright, bye-bye. Assalamualaikum.